ada lah. Dia ada hadiah sekarang. Dia letak dalam ni. Wah, dia ada apa ni? Hai. Welcome back to my channel. Okay. Korang jangan lupa untuk like, share and comment untuk YouTube Ati. Ati. AY Blog. Okey. Hari ni aku akan buat haul Eco Shop. Okay. Semalam aku pergi shopping. Korang tahu tak kenapa kita suka shopping sangat dekat Eco? Tahu lah, rasanya bila kita stres. So kita bila kita masuk kedai Saka tu, kita rasa macam wow, heaven yang korang tak payah nak pergi PV ke, korang tak payah nak pergi Amal Center ke, tak perlu lah kot. For me lah. Lagi macam, korang masuk dalam kedai RM2 pun, korang boleh rasa macam, wah, berbaloi. Sebab apa? Korang boleh beli 50 barang, dalam rasa RM100. Aduh, how hard oh. Okay. Teng-teng-teng. Korang nampak tak? Ni face mask yang baru. Sebelum ni dia macam plain je tak? Plain je kan? So, kali ni dia datang dengan tak nak nak pergi corner. Dia datang dengan tak petok. Lepas tu dia ada yang echo tu kan? Sorry. Oh, tak mask kan? Aduh. Mana buka ni? Okey, dah boleh buka. Okey, kita tengok eh. Oh, tebal lah. Wala, cantiknya. Serius weh. Semua mahal tak? Mahal dah RM2 pusing. Yang bestnya dalam ni ada 12. Dia tebal. So, berhati. 35. Approved. Okey. Barang kedua. So you guys, apa lagi? Si borong kah? Kita lihat okey. Okey. Barang yang kedua ialah toothbrush squeezer yang kalau kita apa nama? Ubat gigi macam nak habis ke, so yang kat bawah tu sikit je, so kita boleh beli. Kau pasti kau jatuh pula. Okay, yang ni dia punya, mungkin yang ni. Okay, so korang boleh nampak tak tangan tu tangan. Okay, so benda ni kita letak masuk dalam ni, dia ada lorong-lorong longkang dia tu, masuk lepas tu hampa pulas. Pulah. So bila hampa nak guna, hampa pulah. Bila hampa nak guna, hampa pulah. Macam tu lah, sebegitu lah rupanya. So dia macam ni, dekat kat dinding. Apa ni? Dekat kat dinding tu. Okay. Lepas tu haa, nampak? So kita boleh guna dekat dalam toilet. Okey. Barang yang ketiga. Tada! Sikat. Sikat ni yang hati suka ni, dia, dia ada dua. Nampak tak? Dua. Satu hal lagi. Sikat ni color dia cantik. Lepas tu kan, rasa macam dia tengah urut kepala kita tak? Sebab dia ada biji. Korang nampak tak? So dia ada biji-biji. Rasa macam rasa macam bestnya. Lepas tu dia ada bagi satu lagi extra. Untuk contoh, untuk kita nak ikat rambut anak kita ke apa ke, ataupun untuk kita ke travel. Masalahnya kita ni boleh ke travel ke PKP? No, lagi SOP. So sikat ni untuk barang ketiga. Lepas tu, barang keempat.
Yang ni, Ati nak letak dekat Ati punya storage tu. Contohlah ni storage kan. So, kita tak tahu apa dia yang tingkat pertama, tingkat kedua dan tingkat ketiga. So, menggunakan marker pen yang silver, kita boleh tulis kat sini dan proper lah sikit. Satu contoh tudung. Nombor dua contoh sotong-sotong kita. Lepas tu, nombor tiga tu macam kita punya barang-barang teritoris kita. Ha, tulis lah kat sini. So kat sini dia ada bagi dua, tiga. Tiga, tiga keping. Tiga keping. Tiga keping, tiga, empat, empat, tiga. 12. So ada 12. So boleh banyak kita punya besar. Hampir tiga jari hati. Okay. Okey, barang yang seterusnya ialah LED box. Okey, yang ni lama dah aku cari tau. Sebab kalau pi tak ada, kalau pi tak ada, kalau pi tak ada, kalau tak pi, tak ada. Macam tu. Okey, yang ni lah kita nak pakai hal itu. Tak mampu lah Cik nak beli selalu. So Ati dah jumpa penyelesaian. Buku ataupun date untuk cikgu bagi. Lepas tu kita subjek apa kan. So kita boleh take note kat sini. Kalau kita duduk tempat kerja ke, kalau kita kat rumah ke. Sebab kalau kita tak ada whiteboard tu, so kita boleh tulis kat sini. Benda ni boleh bawa pergi merata. Sebabnya dia compact macam ni. Lepas tu dia banyak tau tak apa. Dia banyak ni. Yang ni kita boleh buka.
kita boleh letak balik. Kita tulis macam biasa. Okey? Okey, kita pergi ke barang seterusnya. Barang seterusnya ialah roti belianti. Okey, tisu ni, SQ ni ada 80 pieces. So dia baguslah contohlah tengah malam kita rasa macam anak kita tu ada basah sikit. So, kita ambil, kita calik sikit, basuh sikit apa semua. So mendenikan hati pakai daripada anak hati lepas lahir. Anak hati serius tak allergic langsung. So korang boleh try. Benda ni bagus. Dia tak banyak chemical sangat. So kita boleh tengok kalau wet tissue yang banyak chemical, kita punya anak akan naik kuam tau. So benda ni bagus serius. Tak itu buat tak bohong. So korang boleh beli. Okay, sekarang seterusnya bateri. Bateri ni akhirnya siap boleh buat stok. Okay, setiap kali pergi mesti ada bateri. Sebabnya kat sana pun bateri, jam pun bateri, lampu pun bateri. Yang sebelum-sebelum ni lampu pun bateri kan. Lepas tu kereta kontrol anak pun pun bateri. Banyak pula tu, 3 ke 5. Ha, 3, 2, ha, 5 lah. Satu dekat dia punya kontrol, satu dekat dia punya kereta. Ha, so tak keguna 5. Dah lah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini ada 8 je. Yang ni ada 8. So Ati just top up, top up, top up je lah. Nanti kita tunjuk Ati punya macam mana. Okay, yang ni bateri 3A. Untuk macam jam ke kan. Okey, barang seterusnya ialah stapler. Dia more to stationery punya lah. Hari ni yang ni seronok. Sebab apa dia beli ni, dia sebab dia seronok. Dia pegang rasa macam wow, bestnya bila aku, bila Ati stapler Ati punya kertas. Rasa macam safety-nya. Rasa macam safety-nya. Sebab benda ni plastik tau. Lepas tu dia hitam. Benda dia ada warna pink light sangat. So Ati tak rasa macam kalau pink nude okey. Kalau pink light sangat tak apalah, letak balik okey. So yang ni hitam. So kita bukan tema hitam putih. So kita boleh pakai. Rasa macam lembutnya. Rasa macam yang mahal tau. So korang boleh beli. Beli sponsor. Membeli spare kalau yang lama rosak, boleh beli yang ni. Dia ada 3 tau. Satu saiz yang kita boleh letak kita punya, contohlah misi-misi yang diorang letak kat Atlantic diorang tu kan. Yang tu yang small size punya. Lepas tu yang ni yang second. Lepas tu ada yang third punya besar sikit. Nanti Ati beli. Sebab itu tengok tak ada stok. Maksud kita tak mau beli, ada ke? Lepas tu masa bila kita nak beli tak ada stok. Hei, siapa tu? Okey, sebarang seterusnya ialah apa dia? Color tape dispenser. Yang ni sebelum ni aku pernah beli yang kecil sikit tau. Tapi dia ringan. Macam-macam okey, tak tahan. So kali ni dia datang besar sikit dan blue. Pink tak ada, hitam pun tak ada. So blue lah. Okey, yang ni boleh letak pencil. Boleh letak pencil. And this one kita letak dry. Yang ni pun sudah RM2 tau. So letik. Bau isi letik. Let. Korang tengok. Muat-muat. Moga-moga muat-muat. Wow. Pandai Ati pilih. Aduh tu. Okay, so kita boleh guna macam ni. Nampak. So dia berat. So sorry, ke virus. Okay, rasa macam macam tu. Berat. Serius, berat 50 gram kot. Masa tu kot
mesti kita timbang. Okey. Yang ni korang boleh beli. So letak kat meja korang punya YouTube ke, meja study ke. Janji bukan dekat anak-anak sebab benda ni tajam. Bahaya. Kalau kena luka, kalau luka faham-faham pilah dia apa punya manja lagi mana. Okey. Okey, barang seterusnya. Nampak tak? Tapi ni 3 meter je. Boleh lah untuk kita yang macam hati ni suka buat deko sendiri. So rasa macam pak. Oh, okey. Dia tak berat, dia ringan. So dia macam ni. Ha, nampak. Dia auto tau. Dia bila kita tarik, dia tak perlu kita nak kunci ke nak apa ke. Tetapi bila kita tak nak guna, kita dah tekan. Ha, dia akan masuk sendirinya. Ni dia datang dengan ni sebab kalau kita pakai seluar yang ada poket tepi tu, hampa boleh perak kat situ. Tak pun yang ni hampa boleh gantung bila hampa tak nak guna. Gantung kat hampa buat dinding untuk buat letak barang hardware tu, korang gantung. Kan senang gitu. Okey. Barang seterusnya. Lavender essential oil. Tapi sini place aroma oil. Malam-malam sebelum tidur nanti pakai yang living tu kan. Tapi sajalah nak try kan. So kita boleh campur kan. Ni dia punya lavender. Sebab kita rasa macam bila kita stres pi kerja ke, balik kerja ke, pi tak stres balik kerja tu. Lepas tu tapi bila balik kerja kita tengok muka anak, rasa macam hilang segala masalah. So hampa-hampa kalau tengok muka anak, janganlah stres. Sian aku, satu hari dia kita tinggal kerja kan. Okay. Dia datang dengan 10 ml. Besar juga weh. So kita campur dengan yang living dia. Okay. So rasa macam bilik ni rasa macam tenang sikit. Dekat atas tak kita guna. Okey, barang yang seterusnya ialah screw to pick. Hati suka kumpul benda-benda macam ni. Sebab hati nak guna, bila hati nak guna, hati akan ambil macam gitu. Walaupun pernah beli dah, hati suka kumpul. Okey, dia datang dengan, oh Mahan banyak color, banyak color. Dia datang dengan banyak mata, saiz mata. Contohnya tak no. Nah. Nanti nak tunjuk sikit. Strawberry. Ada ni lah.